Kalplerde hasretin var, yürekler aşkınla çarpar. Sensiz dünya bizlere. Sambungan kita muka surat 341. Bismillahirrahmanirrahim. Bicarakan bab sabar menghadapi bala dan kesukaran. Sa'id bin Jubair daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Awwalu man yud'a ilal jannah al-hammaduna lillahi alladhina yahmaduna fis sarra'i wad dharra." Pertama-tama orang yang akan dipanggil untuk masuk syurga ialah yang selalu memuji Allah, yang mengucapkan alhamdulillah atas kesenangan dan kesukaran ataupun kesusahan. Jadi semulia-mulia perkataan ni dalam rujuk dalam kitab hadis, susunan hadis, kitab Tajribut Taraful Hadis jilid yang pertama. Kalau tuan tengok dalam nada disebut riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam atau kama qala, Nabi kata semulia-mulia perkataan dan sebaik-baik sebutan adalah kita menyebut dengan subhanallah, alhamdulillah dan Allahu akbar. Jadi walaupun kalimah ini kalimah yang kita mudah sebut, tetapi itulah kalimah yang memberikan kita kebaikan dalam hidup kita dan juga kehidupan kita di hari akhirat, dan kalimah yang paling dikasihi, disayangi oleh Allah bagi kita yang menyebut, maka sebutlah kalimah itu. Banyakkan subhanallah walhamdulillah, Allahu akbar. Bertasbih, bertahmid dan bertakbir kepada Allah. Jadi dalam riwayat ini pun disebut, Nabi kata awwalu man yud'a ilal jannatil hammadun lillahi alladhina yahmaduna fis sarra'i wad dharra. Pertama-tama orang yang dipanggil untuk masuk ke syurga ialah yang selalu memuji Allah, mengucapkan alhamdulillah atas kesenangan dan kesukaran ataupun kepayahan kita. Jadi tiap-tiap yang kita hadapi ni tidak ada di kalangan makhluk yang tak ada masalah, bahkan di kalangan haiwan pun ada masalah. Jadi kita ni kepada manusia lebih lagi lah. Apa yang kita hadapi pun maka kita sebutlah banyak-banyak. Nabi kata dengan alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan sebutan itu menepati dengan hadis tadi ni. Nabi kata orang yang akan dipanggil masuk ke dalam syurga adalah orang yang banyak menyebut alhamdulillah. Ketika dia menghadapi kesukaran, ketika ditimpa dengan bala dan musibah apapun, maka dia tetap menyatakan alhamdulillah. Jadi kita ni banyaklah memuji Allah. Dengan memuji Allah, mudah-mudahan jiwa kita menjadi satu ketenangan. Jadi dengan mengingati Allah dan menyebut kalimah Allah, satu daripada ubat untuk memberi ketenangan kepada jiwa manusia. Maka seharusnya seorang hamba sabar di atas yang menimpa pada dirinya daripada kesukaran dan mengetahui bahawa yang dihindarkan oleh Allah daripada bala itu lebih banyak, dan mengucapkan alhamdulillah atas itu. Juga seorang mukmin harus mengucapkan harus bertauladan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan memperhatikan bagaimana kesabaran Rasulullah menghadapi gangguan kaum musyrikin. Jadi Tuan Syekh ni mengajak pada kita, sebagai kita ni seorang yang muslim, seorang hamba Allah yang mukmin dan mukminah kepada Allah, jadi kita kena sabar.
dalam kesabaran menghadapi apa juga yang kita hadapi di atas muka bumi ini. Jadi kita kena sabar dalam menghadapi cabaran, ujian-ujian itu dengan kesukaran itu, dan kita mudah-mudahan banyaklah kita memuji Allah, menyebut dengan kalimah alhamdulillah. Jadi kita diuji macam-macam juga, ya, dengan kesukaran, dengan kepayahan kita. Ini baru kita selesai habis, ya, pilihan raya. Jadi kita kena sabar menghadapi apa juga keputusan lah, kan? Jadi apa sekalipun itu kita kena sabar menghadapinya, dan di sebalik itu adalah mengandungi hikmah-hikmah yang tertentu apa juga yang telah kita hadapi. Jadi semua tu adalah kita kena balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila kita balik kepada Allah, mudah-mudahan di situlah kekuatan yang kita dapat memelihara diri kita daripada perkara-perkara yang tidak baik. Jadi kita kena ingat bahawasanya dalam keadaan kita berjuang ni, dalam keadaan kita menghadapi kehidupan di dunia, satu perjuangan. Dalam perjuangan kita tu ada perkara yang kita lihat memang sudah menjadi sunatullah. Ada kalanya kita menang, ada kalanya kita kalah, dan ada kalanya kita diberi kekuatan oleh Allah. Jadi semuanya itu kita kena sabar menghadapi dia. Jadi bila kita menghadapi ini, dia kata hendaklah kita mengambil contoh tauladan daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kan? Nabi menghadapi tekanan daripada Arab Quraisy di kota Mekah, orang-orang musyrikin. Bukan sedikit tentangan yang dihadapi, bahkan sampai ke peringkat orang kata nyawa Rasulullah terancam. Itu yang dilakukan oleh orang musyrikin. Mereka boleh nak bunuh Nabi SAW. Jadi kesemuanya itu adalah sebagai satu daripada yang kita boleh mengambil contoh tauladan. Dan begitu juga dalam menghadapi peperangan dengan musuh. Ada kalanya juga dalam peperangan tentera Islam menghadapi kekalahan. Ini semua untuk menjadikan kepada kitanya garis ukuran dalam perjuangan Islam itu sendiri. Jadi sebab itulah kita ni kena sabar menghadapi gangguan, menghadapi apa juga. Maka mudah-mudahan kita bersama dengan orang-orang yang bersabar, dan ingat Allah berserta dengan orang yang bersabar. Innallaha ma'as sabirin, ya, sesungguh Allah berserta dengan orang-orang yang sabar. Jadi segala bentuk yang kita ni, bila kita baca balik sejarah Rasulullah lah, menghadapi orang Arab Quraisy, satu daripada orang kata cukup hebatlah tekanan-tekanannya. Yang di kalangan sahabat-sahabat yang mana ada yang dibunuh oleh orang musyrikin sebab mereka beriman kepada Allah dan Rasul, kan? Ada di antara mereka pula yang dibuang, dihalau daripada kampung halaman mereka. Ada yang dirampas harta benda mereka dengan sebab beriman kepada Allah dan Rasul. Ada yang diseksa dalam keadaan yang amat berat disebabkan mereka beriman kepada Allah dan Rasul. Jadi kesemua tu kata Tuan Syekh ni menjadikan contoh tauladan kepada kita. Kalau kita kena sikit je takkan nak melompat dah, kan? Tapi ingat juga bahawasanya Allah uji kita juga dengan kebendaan wang ringgit. Janganlah sampai kita dengan sebab wang ringgit kita boleh gadaikan iman Islam kita. Yang tu jaga. Ini perkara yang penting lah. Orang mari bagi duit kita, suruh tawarkan duit, bagi duit, maka kita kena ingat iman tak boleh ditukar ganti dengan duit, dengan harta benda. Ini kita kena semak baliklah dalam kitab Mustika Hadis jilid yang pertama, orang yang rosak akidah. Itu kita tengok rosaknya iman dan Islam ni ada berapa perkara dan contoh-contoh yang diberikan dalam kitab Mustika Hadis. Berhati-hati kita dah, ya, jangan buat benda-benda macam tu. Sebab ada berlaku ni di Kedah macam-macam peristiwa ni tuan. Allahu Akbar.
Macam-macam peristiwa di Kedah berlaku. Jadi kita amat rasa sedih, duka cita lah, dengan sampai begitu sekali kita sanggup menukarkan dengan nilai yang kecil, wang yang sedikit ataupun banyak, maka kita tukarkan. Sanggup kita korbankan akidah kerana dengan sebab duit. Jadi benda ni tak boleh sembunyi tuan. Sebab zaman sekarang zaman canggih. Zaman dulu mungkin lah, zaman sekarang ni canggih dengan IT kita dalam internet, apa semua kita boleh buka tengok lah kan. Ada itu. Jadi pesanan kita, mudah-mudahan kita dipelihara oleh Allah. Janganlah sampai begitu sekali. Ingat, iman tidak boleh dijual beli. Ini perkara yang hak antara kita dengan Allah. Jadi sabar banyak-banyak menghadapi ujian cabaran kita. Ammar bin Maimun daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an berkata pula, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di muka Kaabah, Abu Jahal dan kawan-kawannya sedang duduk, padahal kemarinnya telah disembelih beberapa ekor kambing. Lalu Abu Jahal berkata, siapakah di antara kamu yang mahu berdiri membawa kotoran-kotoran kambing yang disembelih kemarin itu untuk diletakkan di atas punggung Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jika ia sujud, maka bangkitlah orang yang paling celaka dan mengambil kotoran. Dan ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam bersujud, diletakkan di punggung Nabi sallallahu alaihi wasallam di atas kedua bahunya, maka ketawalah mereka. Ibnu Mas'ud berkata, andaikan saya punya kekuatan, aku singkirkan kotoran itu daripada punggung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kan Nabi sallallahu alaihi wasallam tetap sujud, tidak mengangkat kepalanya, sehingga ada orang beritahu kepada Fatimah radhiyallahu anha. Maka datanglah si Fatimah, anak Rasulullah yang masih putri, masih remaja, lalu membuang apa yang di punggung Nabi sambil memaki-maki orang kafir. Dan setelah selesai Nabi SAW dari sembahyang, beliau berdoa dengan suara keras. Nabi berdoa kepada Allah dengan mengatakan, Allahumma alaika bi Quraisy, Allahumma alaika bi Quraisy. Nabi doa dengan suara yang lantang sebanyak 3 kali. Dan ketika mendengar doa Nabi SAW itu, segera mereka diam ketakutan. Dan Nabi SAW terus berdoa, Allahumma alaika bi Abi Jahal wa Uqbah wa Utbah wa Syaibah wa Walid al-Mughirah wa Umayyah bin Khalif bin Khaf. Nabi kata, ya Allah, binasakanlah bangsa Quraisy, binasakanlah bangsa Quraisy, binasakanlah bangsa Quraisy. Nabi sebut 3 kali. Ya Allah, binasakanlah Abu Jahal, Uqbah, Al-Walid bin Mughirah, Muawiyah, Umayyah bin Khalf. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu berkata, demi Allah yang mengutuskan Nabi sallallahu alaihi wasallam, semuanya telah mati dalam perang Badar. Tuan-tuan, inilah riwayat menceritakan bagaimana satu peristiwa yang amat berat dihadapi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia orang sembelih kambing ni, esoknya pula Nabi datang masuk di si Kaabah, Nabi nak solat. Maka Abu Jahal cabar di kalangan pengikut-pengikut dia, siapa berani ambil najis-najis kambing yang kita sembelih kemarin tu, dia kata, ketika Muhammad tunduk nanti sujud, kububuh dari belakang dia tu. Itulah bangkit seorang daripada mereka tadi ni yang disebut, maka dia ambil sungguh, dibubuh atas belakang, diletak atas punggung Rasulullah ketika Nabi sujud. Jadi Nabi tak bergerak. Mereka gelak ketawa dan seronok melihat macam tu. Jadi ketika itulah kata Ibnu Mas'ud, sesungguhnya kalaulah aku diberi kekuatan, aku nak pergi buang, nak pergi, tapi tak berdaya. Maka ketika itulah datang anak Rasulullah, Fatimah. Masa tu dia anak dara lah, masih anak dara. Maka dia pun pergi buang, bersih, dan ambil maki hamun kepada orang kafir Quraisy. Mereka gelak, seronok tu melihat apa yang dilakukan ni, menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi bangkit selesai, Nabi angkat tangan, Nabi doa.
Itulah doa yang dipanjatkan Nabi sebanyak 3 kali. Nabi kata, Allahumma alaika bi Quraisy, Allahumma alaika bi Quraisy, Allahumma alaika bi Quraisy. Ya Allah, ya Tuhanku, kau jahanamlah bangsa Quraisy, kau jahanamkanlah bangsa Quraisy, kau jahanamkanlah bangsa Quraisy. Diam habis pakat takut tu. Takut bila Nabi doa. Sebab tu kita ni, ya, kalau dah jahat sangat, dah zalim sangat, dah kejam sangat, dia boleh doa. Sebab Nabi ni ada sirah. Kan dulu bangkit masalah isu, ya, ada seorang ustaz kita baca khutbah, dia doa dalam khutbah, jadi isu gamat satu Malaysia. Hari-hari surat khabar bakat bincang yang tu. Mana boleh pergi doa macam tu, kata ke orang macam tu. Kita kena teliti tuan, dia ada fakta. Dalam sejarah tu, kalau sampai peringkat manusia tu dah zalim sangat, kejam sangat, jahat sangat, kita boleh buat macam tu. Dah terlampau lah, terlampau-lampau, bukan lagi dah sikit, jahat sungguh-sungguh. Sopa juga dengan orang duk main sihir ni. Orang duk sihir orang, biar kerja dia yang tu je. Sihir kau ni, kan? Maka dalam hukum dia boleh kita doa dan kita melingkupkan dia tu. Boleh. Tapi dengan syarat memang duk kerja tu je. Kalau kena orang dengan sihir, orang pula mari jumpa dia pula, minta tolong buat sihir, dia buat. Memang kerja dia bidang tu. Maka kata Tuan Guru ni, kita dah bertanya dah, kan? Bertanya dengan Tuan Guru kita Ustaz Rondin dalam bidang perubatan. Dia kata boleh buat. Ada kaedah yang boleh kita buat. Jadi begitu juga dengan doa. Bila terlampau kejam, terlampau zalim sangat, jahat sungguh-sungguhnya, maka Nabi doa. Jadi kita pun boleh doa. Jadi Nabi doa macam tu. Kemudian Nabi doakan lagi. Nabi kata, Allahumma alaika bi Abi Jahal wa Uqbah wa Utbah wa Syaibah wa Al-Walid Al-Mughirah wa Umayyah bin Khaf. Ni semua puak-puak jahat semualah ni. Pengikut-pengikut kepada Abu Lahab, Abu Jahal ni. Nabi doa. Doa Rasulullah tuan-tuan dimakbulkan Allah. Manusia yang suci bersih ni, orang yang dikatakan Al-Amin, maka dimakbulkan Allah. Berlakunya peperangan Badar ni sejarah yang pertama, babak peperangan antara Islam dengan pihak Quraisy musuh. Berlakulah perang Badar. Jadi bila berlaku peperangan Badar, mereka yang hak Nabi doa ni semua terbunuh, mati habis. Mati habis. Itulah penangan orang kata doa, doa daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab tu kalau kita ni ada orang kata berlaku pada kita, jangan kata tak boleh. Boleh ada istilah doa-doa yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ni. Ya. Tapi dengan syarat mereka-mereka ni makin manusia macam tu lah, jenis jahat ni. Bukan sikit punya jahat, sungguh-sungguh punya jahat. Merosakkan Islam, menjahanamkan Islam, menentang Islam, menentang Allah, menentang Rasul. Maka kita dalam keadaan kita boleh berdoa, minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala bagi kita lingkup puak-puak yang jahat ni. Dah teruk sangat, kan? Jadi inilah kita, tuan-tuan, ada dalam sejarah, jangan kata tak ada. Jadi bila berlaku peperangan Badar, maka mereka-mereka yang didoakan oleh Nabi semuanya terbunuh. Itu sebagai balasan bagi mereka menghina Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, kemudian kata pula Abdullah bin Al-Haris meriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an, mengatakan syakani minal anbiya'i ila rabbih faqala ya rabbi al-abdu al-mu'minu yuti'uka wa yajtanibu ma'asika
تزوي عنه الدنيا وتعرض له البلاء ويكون العبد الكافر لا يطيعك ويجترئ على معاصيك تزوي عنه بلاء وتبسط له الدنيا فأوحى الله إليه إن العباد لي والبلاء لي وكل يسبح بحمدي فيكون المؤمن عليه من الذنوب فأزوي عنه الدنيا وأعرض له البلاء فيكون كفارة لذنوبه حتى يلقاني فأجزيه بحسناته ويكون الكافر له السيئات فأبسط له في الرزق فأزوي عنه بلاء حتى يلقاني فأجزيه بسيئاته. Seorang Nabi alaihi wassalatu wassalam mengeluh kepada Tuhan, ya Tuhan, mengapa seorang hamba yang mukmin taat kepada perintah-perintahmu dan menjauhi larangan-laranganmu, engkau hindarkan daripadanya dunia dan engkau hidangkan untuknya ujian bala, sedangkan hamba yang kafir tidak taat bahkan melanggar larangan-laranganmu, engkau jauhkan daripadanya bala dan engkau lapangkan baginya dunia. Maka Allah menurunkan wahyu kepadanya, sesungguhnya semua hamba-hambaku dan bala ujianku, dan masing-masing mengagungkan aku, bertasbih bertahmid kepadaku. Maka seorang mukmin berbuat dosa dan aku hindarkan daripadanya dunia dan aku turunkan kepadanya bala untuk menjadi penebus daripada dosa-dosanya sehingga ia menghadap kepadaku, dan aku membalas hasanat-hasanatnya. Sedangkan orang kafir berbuat dosa, maka aku lapangkan baginya dunia, yakni rezekinya, dan aku jauhkannya daripada bala sehingga menghadap kepadaku, maka aku balas semua dosa-dosanya. Ni tuan-tuan, dalam hadis ni berkata Ibnu Abbas, satu riwayat ni menceritakan bahawa ada di kalangan para Nabi alaihi wassalatu wassalam mengeluh kepada Tuhan. Ditanya, mengapalah seorang mukmin yang taat kepada perintahmu, yang menjauhkan larangan-laranganmu, engkau hindarkannya daripada dunia dan engkau hidangkan untuknya bala. Kita yang beriman, kita yang beramal, kita yang taat dekat Tuhan, Allah turunkan dengan bala. Jadi Nabi ni tanya, kenapa buat jadi macam tu? Sedangkan orang kafir pula diberi kepada mereka dengan kelapangan, kesenangan, rezeki melimpah ruah. Kafir kan, mana dia nak buat ibadat? Orang kafir, kita yang buat ibadat ni. Maka disitulah melihat kepada kita Allah Subhanahu wa ta'ala nak meletakkan kita dalam ujian. Allah nak uji kita untuk melihat keimanan kita tadi. Iman kita ni ada iman taklid, ada iman ilmu, ada iman ayan, ada iman hak. Dan itu dalam dibahagi oleh para ulama lah. Iman taklid ni iman ikut-ikutan. Orang beriman, dia beriman. Orang sembahyang, dia sembahyang. Orang kata Allah satu, dia pun satu. Esok Tuhan kata Allah kata Tuhan lima, orang kata Tuhan lima, dia pun lima. Jenis ikut orang. Satu iman tu tak sah, 100% tak sah. Ada iman yang ayan, iman yang iman ilmu. Iman ilmu ni pun tak menjaminkan lagi. Kata dalam kitab Risalah Tauhid, belum dapat menjamin. Iman ayan diwarisi oleh orang-orang yang para soleh, orang yang mukmin, yang mukminah. Kemudian iman yang hak diwarisi oleh para anbiya dan mursalin Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sebab itulah Allah nak tengok iman kita ni. Walaupun kita ni sembahyang, dan kita pun mungkin juga dalam kehidupan kita sehari kan, kita dah sembahyang, kita dah buat ni, duk susah juga dia kata. Orang tu tak sembahyang, tak apa pun senang hidup dia. Sebab tu jangan dibandingkan dengan orang yang kafir ni. Kita kena tengok banyak bahasan-bahasan. Dalam hadis disebut dalam kitab Minhajul Abidin, penyusunan Imam Al-Ghazali. Maka di situ disebut di awal-awal muqaddimah tu, dia kata dunia surga bagi orang-orang kafir, sementara bagi orang mukmin sebagai penjara, ataupun neraka bagi kita orang yang mukmin. Sebab apa? Dengan dunia ni Allah uji kita banyak.
Dan ujian-ujian itu sebagai daripada Tuhan nak menguji, nak tengok tahap keimanan. Jadi orang yang sabar menempuhnya, maka mereka itulah orang yang berjaya. Tu yang Tuhan turunkan ayat mengatakan innallaha ma'as sabirin, sesungguhnya Allah berserta dengan orang-orang yang sabar. Kalau hari ini kita buat tak berhasil, tak boleh juga, kena sabar. Esok ada lagi, buat lagi. Begitu seterusnya sampailah Allah Ta'ala bagi kepada kita. Tapi kita kena sabar. Nabi 13 tahun tuan-tuan, 13 tahun duduk di Mekah menghadapi tekanan dengan pihak Quraisy ni, tetap sabar. Dan para sahabat duk tanya, bilakah lagi? Dia orang duk tanya, bila lagi ya Rasulullah, bila lagi? Nabi kata dah hampir tiba. Cukup genap 13 tahun, tanpa lebih tanpa kurang, Allah berikan pertolongan. Maka dibawa mereka berpindah ke tempat yang baru. Inilah kita lihat percaturan yang Allah Ta'ala buat. Maka berlakulah pertembungan, penyatuan di antara pihak orang Islam di Mekah dengan orang Islam di Madinah. Akhirnya tertegak daulah Islamiah, sebuah negara. Itu. Jadi sebab itu kita pun kena sabar. Bila tak sabar ni tuan-tuan, kita akan menghadapi banyak masalah. Jadi sebab itulah bila kita tengok dalam bab ni, kata apa nama ni tadi ni, Abdullah bin Haris yang meriwayatkan tadi ni, mengatakan bahawa dari Ibnu Abbas, seorang Nabi telah mengeluh kepada Allah. Jadi Allah Ta'ala menjawab, ya, Allah menjawab, sesungguhnya semua hamba-Ku dan bala ujian-Ku dan masing-masing mengagungkan Aku, bertasbih, bertahmid kepada-Ku. Maka seorang mukmin berbuat dosa dan Aku hindarkan daripadanya dunia, dan Aku turun kepadanya bala untuk menjadi penebus daripada dosa-dosa, sehingga ia menghadap kepada-Ku. Nampak? Allah turunkan bala ni dengan sebab kita yang melakukan kesilapan, kesalahan dengan Allah. Walaupun kita di kalangan orang yang mukmin, orang yang beriman, tapi dengan sebab kesalahan kita buat, Allah turunkan bala. Dan bila turunkan bala tu, dia kata sebagai, dijadikan ia sebagai kafarah. Allah nak kifarah kepada kita, nak penebus daripada kesalahan yang kita buat supaya kita sedar. Ya. Wa a'ridu lahul bala fayakunu kafarah. Maka dia kata berlakulah kafarah lidunubih, bagi nak mengampun, nak membersihkan dosa-dosa kita tu. Jadi kita kena ingat tu lah. Jadi bila kita ingat tu, maka Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surah Al-Baqarah. Allah kata apa? Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah suruh balik kalimah tarji'. Kita ada ingat orang mati dah. Orang mati kita sebut tu lah. Hamba kata si Anu meninggal, orang hidup kata mati lagi. Dia kalut sungguh. Ayuh kemarin kan, mati ni, mati. Kawan tu duduk hospital sakit, tak mati lagi, hidup lagi. Allah, ikut sibuk nak mati bukan kerja kita, Allah punya kuasa. Kan? Kacau sungguh. Bekas imam kita tu macam tu juga, mati. Mati apa? Saya pergi rawat dia, pergi tolong bantu dia kat hospital, kawan hidup lagi. Dia minta tolong, saya tolong lah. Esok keluar surat khabar dengan bini dia muka depan. Tapi kalau ikut kata resam orang tua-tua lah kan, kata pendapat orang tua-tua, kalau sebut kata mati, umur panjang lagi. Hidup lagi insya-Allah. Jadi gitu kita. Jadi buat bab ni, bila berlaku je musibah tu, kata Allah, hendaklah kamu sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dengan kalimah tu kita sebut tuan-tuan, mendatangkan ketenteraman dalam diri manusia yang mukmin tu. Hilang resah, hilang gelisah, hilang semua. Tu nak Allah suruh sebut macam tu.
Jadi kalimah tu bukan kita sebut pada orang mati je. Berlaku musibah apa pun. Kata Al-Fadil Al-Mustafa Al-Marghi dalam tafsirnya Al-Karim, sehingga kan kamu, dia kata, ikat tali kasut kamu, tarik putih tali kasut tu pun dia suruh kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita berjalan macam tersepak ke apa, tersadung kaki kita, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang tak pernah dengar dia siapa mati. Tak ada siapa mati tali kasut putih. Dia kata buang tabiat kan. Mana ada orang sebut tu? Apa saya tak mengaji, susah. Lu tengok utusan Malaysia, berita harian kau semuanya payah. Kena mengaji ya. Tu dalam kitab disebut. Jadi kita nak tenangkan tu, sebut tu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kata sahabat tadi, Allah turunkan kata seorang nabi tadi ni, Allah turunkan ayat, dia kata sebagai kafarah li dzunubi. Allah nak kifarah, nak pendebus dosa-dosa sehingga ia kembali kepadaku, hatta yalqini alqani fa akhzihi bihasanatihi wa yakunul kafir. Hingga dia kembali kepada aku. Jadi manusia bila dia sedar yang diri dia ni buat salah, dia akan kembali balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia tu hikmah dia tu tuan-tuan ni. Kita ni bertaubat, beristighfar balik, minta kepada Allah taala, balik kepada Tuhan. Dan sementara orang kafir pula, dia kata dalam keadaan menghadapinya itu, bahkan mereka Allah Ta'ala bagikan mereka dalam keadaan lapang, melimpah ruah rezeki bagi dia, dan aku jauhkan dia daripada bala sehingga menghadap kepada aku, kembali kepada mati balik kepada Tuhan, maka aku akan balas semua dosa-dosa mereka. Nampak? Orang kafir ni Tuhan nak tengok kan, dia bermua-mua nak tengok sejauh mana kamu hebat nak lawan Tuhan, nak menentang Allah, nak kufur dengan Tuhan, sampai dia mati. Jadi bila dia mati, Allah Ta'ala akan balas segala dosa-dosa dia yang telah dilakukan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita